Rakan setugas di Studio 3 Angkasa Puri. Terima kasih. Tiada kekangan untuk melakukan senaman dan aktiviti riadah lain sepanjang Ramadan. Malah pada bulan itu juga, kebanyakan daripada kita memilih untuk menurunkan berat badan. Laporan Abdul Rahman Khalil bersama juru kamera Abdul Rahman Ibrahim. Perkara mengenainya diakui jurulatih kecergasan Saiful Syahmi dengan menyatakan Ramadan merupakan tempoh yang paling sesuai melakukan senaman. Bagi saya, senaman pada bulan Ramadan sangat efektif dan sangat membantu kerana kita telah mengawal pemakanan kita pada siang hari, dan kalau kita teruskan kawalan pemakanan, so pengambilan makanan yang sihat pada malam hari, so tak mustahil kita akan dapat menurunkan berat badan dengan cara yang sepatutnya, dengan nisbah yang sepatutnya. Senaman yang terbahagi kepada dua sesi, iaitu sebelum berbuka dan selepas berbuka, sesuai dilakukan dalam tempoh 1 hingga 2 jam sahaja. Saya semasa sepanjang bulan puasa, saya aktif di tempat kerja. Jadi dan saya hanya buat workout yang sedikit sebelum berbuka. Lepas tarawih, saya ada buat dekat ni lah, buat sendirilah toning lah dekat rumah dalam setengah jam untuk fitkan badan je lah. Lepas sebab kita tarawih pun dah exercise kan. Melakukan aktiviti senaman pada bulan puasa adalah mustahil bagi setengah pihak. Tetapi sebenarnya berpuasa tidak menghalang kita untuk melakukan aktiviti sihat untuk kekal aktif. Mengupas mengenai senaman ketika Ramadan juga, Pegawai Sains Pemakanan Suhaidi Sudin memaklumkan masyarakat perlu mengikut cara pemakanan pinggan sihat Malaysia. Setiap hidangan perlu mempunyai karbohidrat atau bijirin, protein, sayur-sayuran serta buah-buahan. Nasihat saya kepada semua, ketika berpuasa ni pastikan pengambilan makan tu mestilah pelbagai. So mesti terdiri daripada makanan yang mengandungi karbohidrat seperti nasi, mi, roti dan sebagainya. Yang kedua, mestilah mengambil makanan yang mengandungi protein juga. Okey, yang ketiga, mesti mengambil sayur-sayuran dan buah-buahan. Dinyatakan juga bagi kekal cergas serta mengelakkan diri daripada dehidrasi, minum air yang mencukupi sekurang-kurangnya 8 gelas sehari. Beliau dalam pada itu turut menyarankan orang ramai yang mempunyai penyakit seperti darah tinggi dan kencing manis dapat mengelakkan makanan yang mempunyai kandungan gula serta garam yang tinggi. Setakat ini sahaja laporan dari Negeri Sembilan. Kembali semula ke Studio 3 Angkasa Puri untuk laporan lain N5.